kedua terpendek dalam Al-Quran, Suratul Ikhlas. Nabi kata man qara'a qul huwallahu ahad hatta yakhtimaha 10 marrah balallahu lahu qasran fil jannah. Faqala Umar ibn al-Khattab idzan nastakshira ya Rasulullah. Qala Rasulullah Allahu aktharu wa athyabu au kama qal. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad 10 kali sampai penghabis, Allah bina bagi dia istana dalam syurga. Istana dalam syurga untuk 10 kali qul hu. Takkan kita nak bagi alasan lagi? Kan tahu ada istana dalam syurga lagu mana? Pintu saja daripada Iraq sampai Yaman, pintu. Dalam istana tu kita berjalan atas lantai. Mozaik lantai dia ni transparent. Kita berjalan boleh nampak air sungai duk mengalir di bawah istana kita. 10 kali qul hu, takkan kata kita tak mampu lagi. Sambil siram pokok bunga boleh, sambil bawa kereta boleh, sambil bawa motor boleh. Tak ada alasan dah tuan-tuan ni. No more excuse. Maka lah ni kita tahu dah fadilat. Tolonglah tuan-tuan ni, kita amalkan.